Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Hai, hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini tentang keputusan-keputusan mahkamah yang berkaitan dengan pemimpin-pemimpin daripada UMNO. Terkini, berita daripada sinarharian.com. Keputusan kes rasuah ringgit Malaysia 3 juta Isa Samad besok. Bekas pengerusi Felda Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad akan mengetahui nasibnya berhubung 9 pertuduhan rasuah yang berjumlah 3 juta ringgit Malaysia yang berkaitan dengan pembelian Merdeka Palace Hotel and Suites MPHS di Kuching, Sarawak yang dihadapinya pada Rabu ini. Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali akan memutuskan sama ada Muhammad Isa yang juga adalah bekas Menteri Besar Negeri Sembilan disabitkan bersalah atas pertuduhan itu atau akan membebaskannya. Sekian berita untuk kali ini. Kita bertemu lagi pada berita akan datang. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.